Di Umani Aziz ganti tempat Hakimi Azim Rosli. Penyerang muda negara, Hakimi Azim Rosli yang mengalami kecederaan kini digantikan dengan pemain yang berada dalam senarai bersedia iaitu Ni Umani Aziz. Pemain pertahanan muda Perak FC itu dipanggil oleh jurulatih Harimau Muda I. Elavarasan bagi menggantikan tempat pemain yang cedera, Hakimi Azim yang tidak dapat meneruskan perlawanan kelayakan Piala Asia 2024. Pemain pertahanan berusia 22 tahun itu merupakan sebahagian daripada skuad bawah 23 yang meraih tempat keempat dalam Piala AFF. Mampu beraksi di bek kanan mahupun bek tengah mampu memberi kelebihan kepada skuad Harimau Muda dalam situasi bertahan dan beliau berjaya membuat 4 penampilan bersama pasukan Perak FC. Skuad negara bakal menentang cabaran Filipina pada 9 September ini selepas menang bergaya ke atas Bangladesh tempoh hari dengan jaringan 2-0. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.